Papa akan repeat, repeat, repeat. Akhirnya Papa dah berjaya, guys. Hai guys, assalamualaikum. Salam satu guys. Kembali lagi kita di Highway. Hey, why is? Channel. Oh, gagap guys. Okay guys, kali ni saya rasa tak puas hati pada hari kau lagi. Sebab asyik kalah ke dengan budak ni. So kali ni kita nak main apa nama ni? Satu lawan satu. Nak repeat lagi lah kiranya ni. Repeat kali ke berapa ni? Kali ketiga dah rasanya. Saya pun dah ingat dah. Tapi nak repeat lagi sekali. Tengok siapa menang. Kita hari nyari-nyari dah nak menang. Tapi kalah agak. So kali ni kita tengok jaya tak berjaya. Tapi dengan syarat jangan tanpa ibu mengguna kuasa, tanpa menggunakan tembok. Kuasa tak boleh guna, tembok tak boleh guna. Kita main kosong. Pakai gun dengan peralatan-peralatan yang tu je. Yang sepatutnya macam mediknya ke kan, medik key lagi apa, bullet, pump gun, yang lain-lain tak boleh guna. Tembok dengan kuasa nak laju ke apa ke tak boleh guna. Okay guys, let's go, jom. Okay bang, right. Kita ingat siapa menang agak-agak ni. Papa dah terror lah sebenarnya ni. 10 kill, 11 kill lah terror lah. Belagak kan, belagak, belagak. 20 kill lah. Ha? 20 kill. Belum lagi nanti lah. Tapi Papa terror lah sebenarnya. Belagak. Takkan lawan dengan abang aku dah sangat. Nampak, cakap besar. Dah ke? Ini dah berdua. Ui. Lihat lu. Sabar. Belum. Eh, belum. Main tipu. Sabar lah, sabar. Sabar kat sini. Sabar, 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 sabar. Okay, ready. Dah, jom. Let's go. Permainan pertama guys. Tak apa, ada lagi 6 lagi round. Dah? Dah. Dah? Okay, jom. Let's go. Round pertama, Papa dah menang. Mana? Mana ni? Allah, kenapa? Kenapa? Terpukar penuh. Aduh, terpukar, terpukar. Alamak. Lek lo, lek lo, lek lo. Alah tadi terpukar. Alah, terpukar pula. Aduh, kau tidak tadi tu. Alah. Cewa lah guys. Cewa, cewa. Dah. Nampak? Ada fight guys. Ada fight. Kali ni Papa takkan bagi muka je guys. Melagak kan. Dia dah tahu Papa planning. Clear dah? Tak belum? Tak apa, kita bagi masa dulu. Dia try dulu. Dah? Okay, kita bagi masa. Tapi dengan syarat lah. Jangan buang masa. Cepat. Dah belum? Dah. Oh, kurang ajar. Dia dah, dah jalan dulu dah. Lambat. Hahaha. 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 Hahaha.
baru dia tahu, baru dia tahu siapa papa sebenarnya. Dah belum? Dah lama jalan dah. Wow, dia dah jalan dulu guys. Ya. Adakah ini kemenangan papa yang pertama dalam pertempuran satu lawan satu? Okay, let's go. Memang taklah papa. Satu lagi guys. Kita tengok berapa saya boleh menang. Sama ada 6-1 ataupun 5-2. Dah. Wih. Akhirnya guys. Akhirnya guys. Kemenangan untuk papa dengan 6 berbalas 1 guys. Papa akan repeat. Akhirnya papa dah berjaya guys. Training. Tapi bukan training di sini tau. Kita training di Battle Royale. Cara nak main macam mana guys. Sekarang ni papa dah berjaya guys. Abang jauh. Abang kena training lagi abang. Dah lama training. Padahal main hari-hari guys. Cik belakang abang. Baru satu sekali menang kan. Okay guys. Terima kasih yang menonton. Just untuk FAP. Saya dengan anak-anak, dengan family kan. Saya main game untuk FAP je guys. Bukannya untuk ni lah, kalau rezeki dia nak jadi pro player, terpulang pada dia. Jadi dia pun tak buat yang bukan-bukan kan. Okay guys, terima kasih kerana menonton, kerana support saya punya channel. Sehingga jumpa lagi di lain video. Okay guys, assalamualaikum. Bye bye.